manusia ni yang mana Allah Ma sebelum manusia, hmm. Untuk jadikan khalifah di muka bumi ini Para malaikat Dia mempersoalkan Betul ke nak jadikan manusia Adakah nak jadikan orang yang Makhluk yang Melakukan pertumpahan darah Dan apa Kerana sebelum kita Sebelum kita duduk di muka bumi ni, Dah ada makhluk-makhluk ada lagi sebelum Masih, tu. Allah. Tapi Allah SWT bagi tahu Allah SWT maha mengetahui apa yang kamu tidak mengetahui. Jadi artilah membuktikan Allah SWT berbangga-bangga dengan para malaikat. Yang mana hari ini semua tahu, malaikat ini Allah SWT ciptakan mereka tak ada nafsu. Maksudnya tak ada keinginan. Tak ada keinginan dunia ni. Memang Allah SWT ciptakan mereka berikir ketaatan kepada Allah Subhanahu Wataala Tapi Allah Subhanahu Wataala ciptakan kita ni, itulah ciptanya Khalifah di Mulianya Al Allah Al Mulia Al ni kita Subhanahu Wataala ciptakan kita ni. Mulianya kita ni adalah kerana apabila dengan Allah SWT memberi kita nafas nafsu nah, ujian tetap kita beribadah pada awal. Allah Subhanahu Allah Subhanahu bagi kita halangan, Allah Subhanahu bagi kita ujian nafsu, maka syaitan lagi. Bukan satu musuh kita, dua. Tapi di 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 kala macam tu pun mulialah orang-orang yang apabila apabila dapat mengalahkan godaan-godaan hawa nafsunya dapat mengalahkan godaan-godaan syaitan dia terus taat pada Allah SWT tak ada lah orang-orang yang dia mulia dia lagi dia tuan-tuan Allah SWT kita kenyataan bahasanya hakikat majlis-majlis ini adalah majlis-majlis yang, majlis yang lebih mulia daripada ratusan-ratusan ratusan hadirin ratusan-ratusan orang yang menghadiri majlis-majlis yang besar yang penuh dengan dunia harta harta tapi tanpa menyebut nama Allah taala tidak nampaklah Allah Subhanahu wa taala zahirnya kita nampaklah tapi hakikatnya dihadiri juga dihadiri oleh dihadiri juga oleh syaitan-syaitan pengumpulan -syaitan syaitan-syaitan pun suka berkumpul. Jadi tonton tuan, -tuan melekan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Perlunya kita perlunya kita hidupkan suasana memperingati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan tempat yang paling paling orang kata biasa dilakukan adalah haji mahdi Allah Ta'ala. Boleh boleh tak bana Alhamdulillah baru-baru ni sekarang ni di sekarang ni di di apa? Di dihebohkan. Diumumkan kepada masyarakat Alhamdulillah lah Alhamdulillah. Alhamdulillah Yang mana Dihadiri oleh Ulama-ulama yang hebat Wali-wali Allah SWT Mudah-mudahan yang, Yang mana mereka semua tahu Mereka semua tahu oh, Dunia ni dah, dah Orang kata dah Dah tenang kan Dunia ni dah Sangat hampir dengan siang Jadi Allah SWT bagi mereka ilham Mereka dah tahu dah macam mana Jadi mereka banyak selawat Suruh kita ni selawat Selawat Kerana dengan selawat Akan meredakan kemerdekaan Allah SWT Allah SWT akan menurunkan rahmat dia. Jadi itulah majlis-majlis selawat kita banyakkan okay. so, Ya tuan-tuan mulikan Allah SWT InsyaAllah minggu Insya ini kita Habiskan terus InsyaAllah Sebelum ni kita selalu Sifat-sifat para sahabat yang mana tiga sebelum ni ha, Kita tasik belum? Ada tak tiga sifat sahabat ni dalam diri kita? Ha, iaitu Tauhid kepada Allah SWT Sentiasa bertauhid Keyakinan 100% kepada Allah SWT Menjadikan kehidupan Nabi Muhammad SAW Sebagai panduan untuk kita Dan Salat Mengambil penting tentang salat Lagi sentiasa sentiasa ingin menambah ilmu Allah Subhanahu wa taala dan sentiasa menyayangi Allah Subhanahu wa taala. Yang lah. eh, kita dah muzakarah dan hari ini sifat yang seterusnya yang mana Allah Subhanahu wa taala telah labelkan mereka sebagai peredaan di dunia lain Allah SWT redha pada mereka dan mereka reda pada Allah SWT Yaitu Sahabat-sahabat R.A. memiliki sifat memuliakan Islam, memuliakan saudara Islam itu. Memuliakan Senang cerita berakhlak mulialah. lah Mereka mempunyai sifat Seperti mana sifat Nabi Muhammad SAW Jadi siapa yang lebih? Mulia sifat dia, akhlak dia daripada Nabi SAW mana Nabi Muhammad Wasallam pun diturunkan untuk menyempurnakan akhlak akhlak umat. Wama arsalna ka illa rahmatan lil alamin. Itu wala qad Nabi Muhammad ni Allah SWT telah utuskan dan <coughs> terdapat pada Nabi Muhammad adalah uswatun hasanah yaitu satu teladan yang baik Yaitu Kesempurnaan akhlak terdapat pada Nabi Muhammad SAW. Jadi kita kena belajar. Kita pun kena belajar sebagai umat Nabi SAW supaya kita mempersiapkan diri kita dan menghiasi diri kita dengan akhlak-akhlak Nabi SAW. Jadi macam mana kita nak akhlak Nabi SAW? Jadi akhlak Nabi SAW telah diperiksikan kepada sahabat-sahabat radiyallahu'an. Sahabat-sahabat telah tunjuk sebab sahabat, sahabat telah tunjuk kepada keluarga mereka anak mereka macam mana keadaan sesama Islam Macam mana nak ber, ber, apa berinteraksi dengan orang yang bukan Islam bermuamalah dengan orang yang bukan Islam semua telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita untuk kita berakhlak seperti sahabat-sahabat radhiyallahu -sahabat, anhu kita kena selalu lah mendengar kisah-kisah para sahabat, mendengar akhlak-akhlak mereka, bagaimana keadaan mereka, bagaimana perilaku mereka terhadap saudara-saudara Dan Nabi SAW bagi orang tahu orang berkata, orang di kalangan umat Nabi SAW sekiranya kita tidak memuliakan alim al al ulama kita tidak menghormati yang lebih tua mengasihi yang lebih muda. Maka sebenarnya dia bukan dari kalangan umat. Bukan di kalangan kita. Bukan di kalangan kita. Eh, Itu maksudnya sesiapa yang dalam diri dia ni, bagi amaran. Siapa seseorang tu, dia tengok dengan alim ulama pun dia tak hormat dengan orang tua pun dia dengan adil damak pun dia tak milikan Orang tua pun dia tak hormat Dengan kanak-kanak pun dia tak kasih Jadi Nak menunjukkan dalam diri dia tak ada akhlak Tak ada akhlak Dan orang yang tak ada akhlak Bukanlah semasa dalam umat tadi Jadi dengan sama Nabi SAW ni Pentingnya Pentingnya berakhlak, pentingnya berakhlak. Hari ni tak ada orang bertanya Dia kalau tak berakhlak kan Dia tak, dia tak ada Tapi semua orang kena berakhlak Orang kata tak adalah kalau kita tak berakhlak Keluar Islam tak adalah Kalau lah, tak adalah orang kata kalau Tak berakhlak Makan tangan kiri ke tu Minum berdiri Oh keluar Islam Tak ada pasti setiap orang perlu bahasa <tuh> untuk membezakan dia dengan orang yang bukan Islam. Kadang-kadang kita -kadang, tengok orang yang bukan Islam tu berakhlak lebih dari Cuma dia tak ada agama. Dia tak ucap kalimah la ilaha illallah. Tak yakin Allah Subhanahu Al wa taala Nabi Muhammad alaihi wasallam. Kalau dia yakin pada Allah masuk Islam, dia alhamdulillah dia ada iman. Akhlak dia dah ada. Jadi hari ni kita kena tengok Kadang-kadang sedih kadang kita baru malas dengan orang kafir pun Segan untuk kita Beritahu Sebab... yang kita itu orang muslim Sebab Mu'amalat kita Kadang-kadang mereka lebih bagus Daripada orang Islam Sebab apa? Sebab ini telah Kurang didedahkan kurang diajarkan adab-adab, kurang diajarkan kisah-kisah serah-serah Nabi SAW. Sampai tak tahu. Kadang-kadang anak-anak kita tak tahu dalam apa-apa keadaan, macam mana adabnya Hanya adab dengan orang tua contoh, adab dengan masyarakat, berkata dengan orang tua, adab dengan tetamu. Semua dah ada. Semua ini Islam dah ajar. Sampai kan kalau kita tengok orang yang beradab kan? kita cakap bagusnya dia. kan Walaupun dia biasa je, dia tak ada dia. Tapi dia adalah orang yang berakhlak. Orang yang ada adab. Jadi orang yang ada adab nasib dia baik. Nasib dia baik. Dan orang akan pandang tinggi Tapi kalau orang yang Walaupun dia ada kekayaan, dia ada kesehatan, kekuatan, tapi akhlak tak ada. Siapa nak mulia? Walaupun dia seorang Islam, orang Islam tapi tak Tapi SAW beritahu Dan sabdaan yang dia maksudnya hmm. pada dia Kalau mulut dia berkata Tapi kalau mulut dia melaku, uh, berkata benda yang kotor, benda-benda yang menyakitkan orang, itu Kalau patah malu Betul lah macam tu kan Dan punya jahat mulut ni Setiap hari Setiap hari seluruh anggota badan kita Di dia meminta perlindungan daripada Allah Subhanahu Minta perlindungan kepada Allah daripada kejahatan mulut. Kenapa? apa? boleh jadi contoh tangan kita, perut kita, kaki kita kena pada hari mulutnya kan mulut kita, mulut kita ni. Mulut yang berkata. Tapi kena? Kena contoh kena rosak. Yang, yang tak bersalah. Itu, Jadi tentang mereka Allah Subhanahu Wa Taala akhlak ni sangat penting lah untuk kita membina. Dan untuk membina akhlak ni kita bina dengan akhlak Al Quran, dengan akhlak sahabat sahabat. Dan kita Nabi SAW pernah satu ketika memberitahu sifat-sifat ahli surga dan ahli neraka. Hari ni kita nak tahu kan? Kita nak tahu kita ada ke ada syurga? Secara secara orang kata secara, secara, secara detail kita tak tahu lah Allah SWT tahu. Tapi dari segi orang kata golongan ni kita dah tahu dah. Golongan ahli neraka ni mana? Golongan ahli syurga ni nah, Dia kat situ kita pandai-pandai Kita dah tahu dah kita nak letak dia di Nabi Muhammad SAW tahu orang ahli surga ni, sifat ahli surga ni Sifat lemah lembut Sifat lemah lembut, rahmat Dia penyayang, sopan, satu. Lepas tu, orang muda, muda Orang muda ber, dengan dia Suka bergaul dengan dia nah. Jadi kan dia ni sebagai teman Orang Tegur dan kebaikan. Cara tegur. Dan orang ahli orang, orang, orang kasar orang cakap kasar. cakap Kalau nak selesaikan masalah tu dengan keadaan yang rasa yang keras bukan bermakna keras tu tak semestinya dia tegas tapi itulah perlunya hikmah. ada orang yang ada hikmah, dia tak perlu dia tak perlu keras ke untuk menasih, menasih Jadi kita kena mintalah kepada Allah Subhanahu taala. Minta hikmah daripada Allah SWT Jadi dari situ kita dapat tahu, oh, dekat ada rasa macam mana dekat ahli syurga kita kena usahlah ke arah tu. Dan marah. Marah ni senang terjadi sental. Tak marah ni terjadi. Nabi ajar lagi Nabi ajar. Udahlah Nabi Muhammad sayang pada umat di Nabi ajar. Kalau kita marah tak kuat nak telan. Adakah kalau kita marah kita ajar? Kita marah, kita macam macam tadi serakan ataupun apa? Aku tu orang buat uh, Combat lah, kan. Malaysia dia ni dia. Jadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ajar kalau kita tak ada keadaan marah apa yang kita buat. Ha, ada dua situasi. Satu Nabi kata kalau marah ambil wudu. Hmm. Kalau marah hidup. Kerana marah ni api duduk tu ai. Dengan itu di insyaallah lah dia tu lah kemarahan. Nah, kemarahan tu dah biasa. Betul nak ambil lagi kalau marah tu kalau kita berdiri saya marah tu kita duduk. Betul kalau duduk marah lagi. Baring. Insyaallah dah baring tak. Tak jadi tu kalau satu-satu marah kan. Dina ada marah-marah, okey, dia ajak duduk. Dia cakap-cakap dia -cakap ah, aku sikan air bagi minum. lagi marah lagi. Ha. Eh, ya tentu mulakan Allah SWT Sangat penting lah Untuk kita dapatkan akhlak ni macam tu lah Kita kena belajar daripada orang Orang-orang yang Orang kata yang Allah SWT bagi akhlak belajar. Macam sahabat-sahabat dulu belajar adab pada Nabi Muhammad Lama. Belum belajar itu, belajar adab. Belas-belasan tahun. Jadi belajar adab itu maksudnya macam mana? Eh. Masih ada lagi sekarang. Pergi, Pergi belajar dengan masyarakat atau guru. Hari ini, beza dengan hari ini, hari ini dengan orang dulu. Hari ini, kita belajar. Orang kata untuk kita dapatkan maklumat saja. Kita, kita masuk merasa kita nak apa? Oh, kita nak ilmu daripada mata ni. Saya macam orang dulu, dia bukan setakat nak ilmu daripada Tuk Guru Bahkan dia nak berkata daripada Tuk Guru. Sebab tu kalau kalau orang, orang dulu kata, kalau orang kata, oh ni anak murid siapa? Lah anak murid uh, CIA ni, contohnya. CIA sekian, CIA sekian. Maksudnya, nama dia anak murid, rapat dia dengan Tuk Guru. tapi kita hari ni, Habis ketua, ketua habis ketua merasa habis sejaja. Ha, takut nak jumpa lagi. takut nak jumpa. Kalau minta tolong, tak. Dulu, Tok Guru, Pakai tu itu dah macam ayah sendiri dah. Ha, dulu -dulu nak, nah, kahwin Pertama, minta. Minta, minta ha, Ustaz, nak kahwin pun nah, minta. Apa-apa saja kita dapat akhlak. Salah nah. satu caranya adalah apa yang macam adalah khidmat, selalu berkhidmat. Dengan berkhidmat ni kita akan dapat sifat tawaduk. Macam-macam saya dia USA IGI. Selalu masih -masih diceritakan mereka, mereka punya, orang kata kalau mereka punya buat pemufunan boleh. Nah, kan, akan, akan datang yang buat di tanah airlah tu. Berapa yang datang contohnya 50 orang lah. Yang cakap ke atas tu, yang cakap tidak timbar tu, apa amalan yang hebat? Macam sama Nabi Rasulullah Alaih, apa amalan dia hebat nah, Hebat macam tu pun dia, malam-malam dia bangun. Malam-malam dia bangun, kalau kalau ada rezeki kan, kalau pergi di India Pakistan, dia punya tandas, toilet dia, zaman dulu tu dia dia tak ada farm, tak ada. Jadi macam ada mangkuk tapi bawah tu bali. Maksudnya najis kau kerja tu nak bali. Dan setiap kali penuh kena tukar, buang, letak lagi, buang, letak lagi, buang, letak lagi. nah, gitu. Maksudnya macam kita kan last last masuk lagi kan. Zaman dulu tak ada. Nah, zaman ni zaman dia tak ada lagi. Jadi bila dia bersihkanlah se macam tu. Setiap malam dia bangun. Bila, tengok semua orang tutup, dia tutup mungkin bagi semua tak Muka dia Dia pergi ke tandas lah, ha, Orang semua dah bagi. Orang tu, oh Zini. dia ni, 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 dia dah dia ni, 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 dia dia ni, dia ni, ni, Itulah syaitan nak bisik. nak kata, tak buat apa Semua orang suka cakap orang muka. Dekat situ, ramai ya. Jadi untuk kita buangkan sifat-sifat buruk -sifat. diri ha. Begitu juga lah macam Dia, dia orang yang orang kata orang tapi, ha, biasanya kalau, kalau di masjid tu ada tandas yang utuh. Tandas usah-usah lah contohnya. Ha, tandas usah, -usah tandas macam-macam. Bila kat situ, sentiasa bersih. Sentiasa bersih, sentiasa yang orang Tapi macam kamu, kadang-kadang ada waktu-waktu solat, waktu dia selalu turun kepada tandas biasa. Dia pergi turun, pergi ke tandas orang awam. Maksudnya dia ada orang Allah ni kadang-kadang foto kadang-kadang silpa jadi itu kita nak datang